Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, on my grind all day, gonna make a million sun that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the pound when I bite this game, Bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck is all that even mean? Seems like we're scared about what is perceived. But let me be straight up, this shit is... Kembali lagi dengan aku, Alwilis Channel. Okay, guys, di video kali ini kita akan nge-react lagi seperti biasa lagu-lagu hip hop, tapi ini lagu hip hop dari Malaysia. Oke, untuk itu yang baru bergabung dengan channel ini jangan lupa untuk subscribe dan like. Oke, kita cek videonya kira-kira seperti apa, langsung saja. Hey. Jangan lupa subscribe. Woi, sudah. Udah. Jangan lupa tekan bucang loceng kat bawah. Subscribe. Oke. Diminta semua pelajar klik back to back parody back to school. Berkumpul di perhimpunan. Sekian, terima kasih. Yang lambat sampai tu, pengawas tangkap korang. Bawa diorang jumpa saya dekat bilik disiplin. Wow, lari sebab datang takut lambat. Nanti kat pagar dirembat. Kena tangkap sebab terlewat. Dia takkan bagi muka, pagarnya ditutup. Ya, takut sebab cikgu nanti penampak tahu diri. Lupa suatu, tinggal buku. Kena sebal, lupa buku. Oi, lupa buku. Nah, pungut kau hari ni. Besok entah. Pungut je kau. Kemarin sendiri. Ya, Diam. Siapa lupa buku, bangun tangan kena bambu. Nanti Ezra jaga perin cakap cikgu bebal. Bagi kau si ramah tetap kosong dari akal gagal. Nanti jumpa guru besar, homo kena hantar lupa buku kau keluar. Pass up. Me and my friends passing up. Dari Mass G ke Mass City. But Mass A lagi up. Okay, sini thumbs up. Tak macam lu, tak boleh jawab. Baca buku ni jap, library style. Tolong shut up. Cause kau nak make dulu study way, no mind. Dapat good marks, boleh main kat kantin. We got the time to play now, mind. Got all my ears with me, don't mind. Di kantin, beli sardin. For bill ni, kan ku payung. I pay bill for your meal. Dah settle, cepat pergi kelas tu. Bitch, ku minum-minum. Tak ada rasa tau. Ada life, tak payah bigo. Nari macam clown. Kalau jumpa kat koridor, jangan cuba pau. Baju kotor wajib basuh. Kasut putih tahu. Wow. Never see kasut terdaya. Berkat jangan lupa weh. Jangan lupa salam mama. Gisku tak singa my flame. Pengawas tu depan pagar. Tak payah pandang ku datang awal ni. Kena gemas pergi sekolah. Rambut pendek sikat tepi. Dah tak sembli. Kena berdiri. Buatlah sini. Wow. Saya ke parking. Kapai tangki. Jangan kecuri. Tau. Jadi korang kena fokus. Kena kuasa di make Pythagoras. Perlu baca novel untuk komsas. Baru paper semua dapat A+. No G. Jangan kau ambil ringan. Tolong pastikan isi kau cukup berenggan. Lupa bye. Lulus sekan. Kasih hantam. Kena taram. Ku tak suka kalau kau dapat kosong. Kaji ulang so tak dapat kosong. Agak budak G menirukan toy. Selalu serolah kau dapat kosong. Dah bunyi kemas back. Got homework in my back. Loceng dah bunyi kemas back. Got homework in my back. Loceng dah bunyi kemas back. Got homework in my bag. Loceng dah bunyi kemas bag. Bang homework in my bag. Beras. Cikgu habis dan semua bangun. Aduh ku nak kencing. Dah keluar cepat ni waktu rehat. Jom ke toilet geng-geng. Jadi siapa nak rehat dengan aku? Kita singgah bookshop dulu. Nak beli buku. Beli yang garis satu. Aku dah okay, penat dan penat. Penat macam-macam bro. Kenapa homo dah kopi? Penat aku siapkan do. Bukan ku nak sembang gempakan. Aku ni budak baik. Buat dulu still ada masakan. Kita semua budak baik. Kata-kata kau benar berakal. Ajak aku lembab basikal. Yol memang bosan aku nak santai. Mamai mamai bangun jadi barai. Look era ni semua orang dah jahat. Excellent siapa nak pay tak ada duit ha. Nanti semua dah gelak. Barulah kan dah borak. Sekolah better olak. Walau ramai pemelok. Hit B+ in chemistry. Hit A+ in history. Aku nak up tak nak come down. M degree
way overseas, yeah. Friend days by large way, way look about you. Woo! Oh, sekarang nak look at me, ting ting the summerina. Hey, hotel ada hantu, ha, nanti kena ganggu. Yo, sekarang nampak pocok cua do, nampak gantas menari-nari, wey, seram do. Ciao, ku menggigil, kalau ku percaya dengan mistik, lari. Kau memang lopet, penakut jangan berani, seru hantu bungkus, lari. Eh, dapat G, aku tengah buat test. Mimpi geng, wey, mimpi ni tak best. Hancur sedo, yang ni lah pening, gila soalan ni pun. Yang ni aku pas lah, lo centukan, dah berbunyi pun, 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 pun. Pun. Asyik main dekat, korang pergi tengah padang. Homos malam lepas padang, hari ni lewat pulang tau. Eh, melawan kena lempang. Repon karibu tak goyang, aku ajak anak korang tau. Dah siap nanti, korang boleh pergi. Kau orang ingat ni, kau ingat sampai mati. Jangan buat lagi, jadi orang sejati. Manusia berkualiti, orang baik dihargai. Bunyi kemas bag, lu cinta bunyi kemas band. Kan homo kima band, lu cinta bunyi kemas band. Kan homo kima band, lu cinta bunyi kemas band. Kan homo kima band, lu cinta bunyi kemas band. Kan homo kima band, lu cinta bunyi kemas band. Kan homo kima band, lu cinta bunyi kemas band. Kan homo kima band, lu cinta bunyi kemas band. Kan homo kima band, beras. Beras. Woi, keren. Latest video, playlist Out Her video, subscribe. Okay guys, itulah video parodi. Ini parodi. Mereka buat klik back to back menjadi parodi to school. Jadi mereka membuat ini video dari Kiklik ini menjadi parodi, sangat keren ya. Oke, awak-awak semua jangan lupa subscribe ya, supaya dapat pemberitahuan dari channel ini. Oke, sampai jumpa lagi dengan video reaction saya selanjutnya. Salam Indonesia.